Hi guys, tengok ang nanok Okay, shop okay me. lah. Ani tapak tahu Oh, boleh tak? mas Tak. hung canai. Nai tung di ang bel logeri. Hello. Ang to asung nai. Ani tapak tahu puri tor kari sung canai. Tak pawa ke puri yau nai. Inke ro ke soke. Motor bai tawa cuno tor kari sung nai. Ya, siapa kita makin nai? Mak lari nai. Okay. Lai yau ha, kau korma nopo, apa yang dia nama ha? Korma, motori no pal yau si ha, tak ke motor yau ha? Motor sampai ke? Motor yau pai poro ke? Ska motor no mula nai, motor ke mami ke angru lai ya? Kita tuiri ha. Tiri kaya tu ke, atau bercuri ha? Tak bercuri paya, tu ke tu pok tu ha? Tu ke mui ni ha nak kita ke? Bok tapak tahu horn sumpai ha? Horn sumpai ke, tu ke? Ho tung tung masa ni kita stick sang umpu, ho tung roti tu. Tak ho pay do, ai ni tau do. Hai, nai tung di, anak pal di ya. Ang tau tau, mami dia tau. Pai tung mukuri ke bawa, pai tung mukuri bawa dia. Resi tau kuri nak ingke. Papri tau ni, kau macam anjala bisa awal siyau yoga awal siam sebelum ni awal iban awal siam. Angke puri yoga ni, anjala ke makipi ha awal iban oya. Resi tau kuri ke bawa tau bo. Rani tau bini yoga jadi ha, kau tung sung ha. Ai macam macam. Nai kesian, ai ni tau pak tani siam. Customer ni sabang kah apa? Papri puri kan, puri kan itu matra satu sah satu. Customer sabang kamu. Kalau mas tu mata nasi, ni nasi. Mas tu ni bobo bing di mana kita ni bro. Tinggung, customer kau itu tak pesan sih nak tu. Mahal nang ni, mas sama prima bakal aku customer kita sih. Aih ini, terus kau kan sih, aih ni. Bukan aih ni cakap awan yau ni negatif. Ang puri yau ni masih bungsa awan yau pay.